Hi everyone, welcome to my channel. I am Mr. Super Tech Song. In my channel, you will be learning some new skills from Malay language and English language. Without wasting much time, let's go! Hai murid-murid, hari ini Cikgu So akan membimbing anda untuk membina ulasan tentang cara-cara menghormati guru. So, semua orang ataupun semua murid pernah diajar oleh guru. Guru sebagai seorang insan yang amat berjasa kepada kita. Oleh itu, kita mestilah menghormati guru. Saya guru anda, saya Cikgu So. So, mari kita tengok pada tajuk yang diberikan di sini. Poster di bawah menunjukkan cara-cara menghormati guru. Tulis ulasan tentang cara-cara menghormati guru dalam bentuk karangan. Panjangnya ulasan kamu hendaklah antara 50 hingga 80 patah perkataan. So, murid-murid, kamu sudah tahu apabila kita tulis karangan ataupun ayat ataupun ulasan tentang cara-cara kita akan menggunakan kata bantu, mesti, perlu, hendaklah, harus dan sebagainya. Dan subjeknya pula, kita akan menggunakan kita ataupun di sini dalam konteks ini, kita akan menggunakan murid-murid ataupun setiap murid. So, 在这里呢,我们写有关系到老师的。所以等下我们会写 kita, setiap murid, 或者murid-murid. 然后因为是cara-cara呢,所以我们会用 perlu, harus, mesti, hendaklah, perlu, wajib, patut, 这样子的副词. Okay? So, kita tengok pada gambar yang diberikan. Apakah cara-cara? Okay? Untuk menghormati guru. Adakah kamu telah melakukan ini? So, nombor satu, memberikan hadiah kepada guru. Okay, kita sili ulang. Mengapa? Okay, bila kamu akan memberikan hadiah kepada guru? Okay, seperti gambar di sini. Selamat Hari Guru. Ya, okay, sempena Hari Guru, biasanya kita akan memberikan hadiah kepada guru. Dan hadiah itu tidak perlulah mahal. Okay, yang kedua, kita haruslah membantu guru. Okay, apakah yang perlu kamu buat okay, untuk membantu guru? Okay, bagaimanakah kamu membantu guru? So, ni suaya pangcu laosi. Nah, ni zenyang pangcu laosi. Alright? Yang ketiga, memberikan ucapan selamat. Okay, selamat pagi cikgu. Selamat sejahtera cikgu. Apabila kamu berjumpa dengan guru, okay, apakah ucapan yang boleh kamu berikan? Ha, kamu takkan cakap, cikgu gemuk sudah kan? Tak, okay. Ni puhui cakap, lausa ni bian fayak. No, cannot, right? So, next, melawat guru ketika beliau jatuh sakit. So, ataupun guru demam, guru terlibat dengan kemalangan dan sebagainya. Kamu boleh melawat guru di hospital ataupun di rumah guru. Okay, inilah cara-cara untuk menghormati guru ataupun menghargai guru anda. Okay, so kita tengok pada isi yang pertama. Di sini diberikan 4 isi dan setiap isi kita perlukan apa? Huraian. So, bagaimanakah kita tulis huraian? Omencangsi huraian tak? Apa, bagaimana, mengapa. Okay, biasanya kita tulis huraian begini. Bagaimana, mengapa, ataupun apa. So, di sini memberikan hadiah kepada guru. So, okay, kamu boleh buat ayat begini. Kita boleh memberikan hadiah kepada guru sempena Hari Guru untuk menghargai jasa guru yang pernah mendidik kita. Okay, so guru akan berasa dihargai kerana okay, kita memberikan hadiah. Okay, dan hadiah itu tidak perlulah mahal. Okay, ayatnya macam ni. Kita boleh memberikan hadiah kepada guru sempena Hari Guru. Okay, Hari Guru HG boleh huruf besar. Kita boleh memberikan hadiah kepada guru sempena Hari Guru HG besar. Okay, untuk menghargai jasa guru yang pernah mendidik kita. Mendidik bermaksud mengajar. Jawi woman. So, woman yang kan. Yang kedua, membantu guru. Setiap murid boleh membantu guru untuk melakukan kerja seperti menghantar buku ke bilik guru supaya meringankan beban mereka. Okay? Kita boleh membantu guru
untuk melakukan kerja seperti menghantar buku ke bilik guru supaya meringankan beban mereka. Seterusnya, okay, kita sudah siap yang kedua, membantu guru. So, yang seterusnya, memberikan ucapan selamat, okay, kepada guru. Okay, bagaimana? Okay, murid-murid boleh memberikan ucapan selamat ataupun murid-murid harus memberikan ucapan selamat kepada guru apabila bertemu sebagai tanda menghormati guru. Okay, so murid-murid boleh memberikan ucapan selamat kepada guru apabila bertemu sebagai tanda menghormati guru. Dan yang terakhir, okay, kita boleh melawat guru ketika beliau jatuh sakit dan bertanyakan khabar, okay, supaya guru berasa disayangi oleh murid-murid. Okay, kita boleh melawat guru ketika beliau jatuh sakit dan bertanyakan khabar supaya guru berasa disayangi oleh murid-murid. So, bagaimana kita menulis pendahuluan untuk ulasan ini? So, guru ialah insan yang dikatakan ibarat lilinnya membakar diri untuk menerangi hidup orang lain. So, 老师 ibarat 就是说好像 老师好像蜡烛燃烧自己呢来照亮别人的生活。 Guru ialah insan yang dikatakan ibarat lilin yang membakar diri untuk menerangi hidup orang lain. Seseorang guru akan mengorbankan masa dan tenaganya, 老师会牺牲时间呢还有力量 untuk mendidik anak bangsa. Oleh itu, kita haruslah menghargai jasa seseorang guru dan menghormati beliau. Okay? So, 这是第一段。 然后来第二段跟刚才一样咯。 Okay, 老师再重复咯。 Antaranya, kita boleh memberikan hadiah kepada guru sempena hari guru supaya menghargai jasa guru yang penat mendidik kita. Selain itu, setiap murid boleh membantu guru untuk melakukan kerja seperti menghantar buku ke bilik guru supaya meringankan beban guru. Okay. Di samping itu, kita harus memberikan ucapan selamat kepada guru apabila bertemu sebagai tanda menghormati guru. Di samping itu, kita boleh melawat guru ketika beliau jatuh sakit dan bertanyakan khabar supaya guru berasa disayangi oleh murid-murid. So, ingat, kita perlu ada penanda wacana. Antaranya, selain itu, di samping itu, dan seterusnya. Dan inilah kesimpulannya. Kesimpulannya, okay, kita haruslah sentiasa mengingati jasa guru yang mendidik kita dan membentuk khasiat kita supaya menjadi seorang insan yang berguna. So, 我们要永远记得老师对我们的恩惠，老师对我们的教育。 因为呢，老师不只教育我们，老师还塑造我们个人的品行。 Oleh itu, janganlah kita bertindak seperti kacang lupakan kulit. Okay, kerana segala pengorbanan guru adalah tidak ternilai. So, 我们不要像那个华生忘记壳，这意思什么？忘恩负义啦。 So, 我们不要忘恩负义，因为呢，老师一切牺牲呢都是无价的。 Okay, 明白吗，同学们？ Okay, 这就是我们的kesimpulan. So, setakat inilah perkongsian Cikgu So untuk latihan bina ulasan ini pada hari ini. So, sekiranya murid-murid terdapat sebarang pertanyaan, murid-murid boleh tulis soalan kamu di ruang komen di bawah supaya Cikgu So boleh okay, menjawab setiap soalan yang ditanya. So, setakat inilah Cikgu So berhenti. So, kalau ada apa-apa, kamu boleh okay, tinggalkan komen di situ dan Cikgu So akan respon kemudian. Okay, bye-bye. If you like my channel after watching my videos, don't forget to subscribe and like my video. That's all for today. Bye.